Sekarang kereta ni wiring kosong lah. Wiring tak ada apa-apa wiring kat depan. Jadi kita ambil yang dekat sini lah wiring. Buka balik semua wiring yang ada ni. Ini kita masukkan dekat situ. Okay. Wiring semua okey. Cuma kat sini je ada kesan tikus sikit dia. Yang ni boleh balut balik. Yang lain semua okey. Semua okey. Wiring kita ambil satu set daripada dalam lah. Alihkan satu set. Okey. Okay, ni wiring dalam daripada ni dah settle buka. Sekarang kita kena buang yang wiring yang ni berterabur dan gantikan dengan wiring yang tu. Siap buka. Sekarang ni nak pasang balik wiring yang baru. Dalam dah selesai. Kita buat wiring yang luar. Luar semua masih original lah, tak ada potong lagi. Jadi kita pasang kat sini untuk bahagian luar. Enjoy.